We finish our class and then kita lagi mana? Bring homework. Video. Nah, kita kan cakap dengan Nisa. No. Pakai skirt. Jajah pakai jubah. Nak buat vlog. Is it me? Mai nak cakap apa? Okay. Ni orang lambat datang kelas. Capek gue. Dekat empat boh.
je ni. Tak ada pun, play tu tak ada. Serius ah? Ha. Buat King Queen tu hari ni. Kita tak sedia pun. Bangku lambat. Eh, Kamis ke? Tak ada. Dia tak cakap pun. Dia cakap Kamis tu buat media. Penat je kita orang. Nak cakap apa-apa. Ni nak masuk YouTube. Oh, masuk YouTube eh? Ha? Bye.
Weh hujan ni. Macam weh bantu. Ni Mevi tak cukup ke? Ramalan Mai hari ni betul hujan. Dah ramai tak buat payung. Sebab Mai nyanyi hujan. Bongok lah. Bisa. Hujan. Macam boleh buat video clip je. Kat sini. It's a freezing cold. Yeah, we're freezing. Now it's negative. Negative. Wah. Ni orang belakang, orang belakang. Ya, kawan se. Yang murah tu 60. So what are we doing right now? Buka lah, mau suruh. Semua tak ajak soal Erin. Apa dia? Tu buat apa sekarang? Menunggu bas. Dia menunggu bas. Okay. Okay. Sekarang cuaca pada hari ini sangat gerimis. Kita G4 Okay, bas. Sekarang kita akan masuk ke dalam bas. Saksikan macam mana. Ya, saksikan. Mai, I'm checking video. My card. So sekarang kita akan test. Oh. Ini sangat laju ah.